Saya dalam dilema untuk memilih jodoh. Oh, jodoh. Jodoh sama ni. Bagaimanakah istiqarah yang terbaik untuk mendapatkan petunjuk? Allahu Rabbi. Jodoh-jodoh ni benda yang ditentukan oleh Allah. Masa kita berumur 4 bulan dalam perut mak kita. Bila kita telah cukup 4 bulan, maka malaikat pun tulis nama kita, rezeki kita, kerja apa, kahwin dengan siapa, cerai ke tidak, anak berapa, habis tulis. Batu kita lahir sekarang atas ketentuan Allah. Kalau kita baca hak ni, isteri kita dia panggil, kita sentiasa berjiwa tenang. Nampak? Kerana Allah tak akan hampakan kita. Dia sayang pada kita. Nah, batu jangan putus asa dalam bab jodoh, benda yang cukup mudah. Yang jadi payah sangat sekarang, nampak? Umat yang memayuhkan perkahwinan. Kahwin dalam Islam benda yang mudah. Nabi kata, nak apa ni? Sahabat kata, saya nak. Nak pun ada berapa ringgit? Ada 10 ringgit. Kahwin. Panggil akad nikah kahwin. Itu cerita-cerita dalam hadis. Rekah. Senang sangat. Tapi masyarakat sekarang ni menyusahkan. Saat ni lah pasal tak ada ilmu. Payuh. Kadang-kadang mari tengok dah. Ayah berkenan. Mak pula tak berkenan. Pasal apa? Laki-laki pakai motosikal. Mak kata motosikal kalau kereta mak bagi dah. Lah bukan mak nak nikah anakmu. Ni mak ni patut kalau kita mentaliti ataupun sistem Melayu ni kita pelik. Kenapa mak campur tangan? Dia bukan wali. Ayah tuju ayah ke wali mak. Mak tak? Mak. Ayah dah mak apa pula? Dia tetap kata, mak ayah saya setuju mak tak bagi. Astagfirullah. Dah mak apa benda hak ni? Mak bukan wali dalam Islam, faham? Buang ni, benda ni karuk khurafat. Campur dalam lauk Selat Melaka tu. Wali ni ayah, lepas ayah Toki, Datuk, grandfather. Lepas Toki, adik-beradik laki-laki. Lepas adik-beradik laki-laki, anak saudara belah abang atau adik laki-laki. Lepas tu bapak saudara kita, adik-beradik ayah. Mak tak ada. Mak nasihat saja kalau nak kahwin kat gimang. Nah, kita buat 2 ekor lembu lah. Atau saya buat 3 banyak sangat. Tu baru mak. Atau mak tu tahu pengantin tu jahat tak salah. Mak tahu perangai dia tak boleh. Tolonglah, janganlah. Tu baru betul. Dah, mak tak setuju. Dah ayah? Ayah okey. Mak tak setuju. Dah ayahmu laki ke puan? Tak tahu kok. Nak tengok takut ayah pakai berat. Ini lah masalah. Pasal apa? Pasal kita laki-laki takut kepada isteri. Ni jadi gini sekarang masyarakat. Nak kahwin pun payah. Banyak hal beribu-ribu mas kahwin. Kedah tu sampai 18,000 mas kahwin. Hak puang. Tumik pecoh ni. Cedum. Bukan hak comel. Tumik terbelah 3. 18,000. Faham tak? Ya, mitok Kedah mahal. Orang bukan kita nak kata tapi mahal. Ya, Kedah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni nak tanyalah dah ni dah. Nak tanya ni lah hai budak-budak kita ni, Cik Bedah weh. Ha, tanya apa? Dahlah kan anak kita ni dah suka. Dah tunang 3 minggu dah tunang. Jadi nak mai tanya ni tanya belanja berapa. Tidak tak selesai. Ni pak dia suruh tanya, tapi tak berani nak main tanya ni, nyanya aku main tanya. Bukan orang mana keluar daripada master degree dah, budak tanam padi je. Kau puang tanam padi. Nak. Mak dia tanya, takkan tak tahu macam orang kampung sini lah. Standard orang kampung sini 18,000. Mana tak? Amboi takkan sampai 18,000. Ha, 18. Kakak 25. Kakak. Pasal kakak dia HPM. Dia tak pas HPM 18. Nampak? Hal laki Allah tepuk dari. Kalau saya kata 18, 6,000 pun tak ada. Nak? 6,000. Nengung kena 6,000. Budak tak ada duit. Kerja di spes. Nak cari mana 15,000? 6,000 pun 6 tahun tak boleh sipang. Mak kata 6,000. 6,000 Allah berkata. Ingat 3,000 setengah. 6,000 baik aku beli rezek baru.
Hari-hari boleh naik. Ni ada ke hari tak boleh naik? Jadi ambil sabda Nabi SAW, sebaik-baik perempuan, sebaik-baik jodoh, yang paling murah belanjanya barakah turun kebajikan daripada langit. Jodoh kalau kita tengok tak molek, istikharah. Bila istikharah tak nampak, teruskan istikharah. Bila istikharah, petunjuk dia gini. Kalau kita ingat kepada perempuan jodoh kita tu, hati terasa lapang, maka itu tanda jodoh yang baik. Tapi kalau kita sebut nama dia, tengok gambar dia, jadi sempit dada, jadi serabut fikiran, maka itu pertunjuk, itu bukan jodoh yang baik. InsyaAllah kita akan dipertemukan lagi, nampak, pada 26 dan 27 hari bulan ni. Saya terima kasih kepada pihak masjid yang telah memberi kemudaran untuk berkuliah pada malam ini. Dan insyaAllah kita bersemayang isyak kayak gini, duduk tahiyat akhir, tolong duduk macam tahiyat awal. Sebab ramai orang kalau duduk macam tahiyat akhir, sempit jadi. Faham tak? Tak ada masalah. Tahiyat akhir, kita duduk macam tahiyat awal. Faham? Supaya ramai orang sempat. Dan kita akan berdoa lepas daripada semayang lagi untuk memberi apa benda ni, anak-anak kita berjaya di dalam peperiksaan yang telah tiba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.